Terlebih dahulu saya mohon kemaafan kepada Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir Muhammad. Sekiranya kenyataan media saya pada hari ini akan mengguris hati beliau. Dan sejujurnya saya tidak berniat sama sekali untuk mengaibkan beliau. Sebagai respons kepada kenyataan Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Mahathir Muhammad dalam satu majlis selepas pelancaran buku beliau semalam, bahwa saya telah memalukan beliau, berikutan kenyataan media saya yang menafikan pengumuman perletakan jawatan saya sebagai Yang di-Pertua Dewan Rakyat. Bagi saya, kenyataan Yang Amat Berbahagia Tun Mahathir sebenarnya telah memalukan diri beliau sendiri kerana beliau telah melanggar etika kerahsiaan di antara individu yang berbincang mengenai perkara-perkara yang dianggap tidak patut diberitahu atau dizahirkan kepada sesiapa. Mungkin atas kegairahan Yang Amat Berbahagia Tun Mahathir sendiri untuk menjatuhkan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib sebagai Perdana Menteri, beliau bukannya menasihati saya sebagai seorang bapa ataupun sebagai negarawan untuk saya berjumpa dengan Najib supaya apa saja permasalahan pada ketika itu dapat kami rungkai dan dapat diatasi. Karena itu adalah tugas saya sebagai seorang speaker. Sebaliknya, beliau pula menyarankan ataupun mengatakan kepada saya supaya saya meletak jawatan dengan kadar yang segera. Apa yang berlaku ialah sebegini. Mahathir tidak berbohong karena betul saya ada berjumpa kepada beliau dan menyatakan hasrat saya. Saya tidak berbohong bahawa saya akan meletak jawatan karena benar saya telah meletak jawatan dan membawa surat tersebut kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dan kami bincang perkara-perkara yang mengecewakan saya di parlimen. Tetapi perbincangan itu mendapatkan hasil yang betul-betul baik untuk negara. Jadi adalah tidak benar kalau perkara-perkara misal kata ada kesinisan di mana-mana sejak kenyataan akbar bahawa speaker itu letak jawatan kena merajuk tidak ada tandas ataupun perabot-perabot dia dalam pejabat dia adalah tidak sesuai dengan taraf parlimen, adalah tidak betul. Saya meletak jawatan pada ketika itu atas dasar dan atas niat saya mau memertabatkan parlimen Malaysia setara dengan parlimen-parlimen kelas pertama di dunia.